Tekanan akibat pandemik COVID-19 bukan sekadar menyerang golongan dewasa, malah kanak-kanak turut termasuk dalam kumpulan berisiko tinggi terdedah kepadanya. Tanpa pencegahan dan rawatan awal, impak psikologi kepada mereka akan berpanjangan. Muram, kemurungan dan memberontak, itu antara tanda-tanda kanak-kanak berdepan tekanan. Individu di sekeliling, khususnya ibu bapa, perlu peka dengan perubahan tingkah laku kanak-kanak. Juga sentiasa mewujudkan suasana harmoni di rumah bagi memastikan emosi dan mental kanak-kanak sentiasa baik. Sekiranya masalah semakin serius, rujuk kepada pakar kesihatan. So kita cuba elakkan daripada menimbulkan konflik di depan kanak-kanak. Sebabnya ini akan menyebabkan mereka mengalami lebih tekanan, lebih stres, dan ini akan menyebabkan isu-isu lain untuk mereka ni lah. Beliau berkata demikian dalam sesi wawancara secara dalam talian bersama-sama Negeri FM di Seremban.